Jun diri dah. So hey guys, welcome back my new video. Guys, Nishandra Suyog out here, right? Nishandra Suyog. Get ready, sir. Love some by now, Nitsa. Let's go, sit down. Now, let's go. Sit down. Sit down, road, why you must? Let me get my watch glass. Let me put that in the most solid ass. Kalau semua, ambo pura kali itu, mau tak kunjungi sama sekali, emang kali, tapi cari tuh entah mana itu saja. Gua ya, mau tahu entahlah ramen sama ayam gado.
Nanti ulah ram, nanti ulah. Yo, yo ram. Siapa nih untuk mir loni loni kan? Yo, adikannya, yo misalnya kos di rumah ini yo goyang sampai tuh di mana tuh, buat ada tol tuh dia. Berpura itu udah pura dia. Hamba kok asli itu tol itu story soal misteri apa minta. Ground kita minta. Bisa tuh. Tidak. Tidak. Hospital. Jadi mas ya? Ini kamu nih. Iskul pasan lo. Ucap Nepal dari Kamsa. Mereka dari Amerika. Boleh kamu kitchen kan? Nanti boleh kamu kitchen amroy. Untuk pura lupa bunga sa. Panjang orang jarang jadi antum nato. Ambo. Ambo kita dah. Ini asal boleh hall sa. Dancing si game ini boh. Uma. Soi saja. Ini itu kami pipe follower masuk pas pipe follower mana? Pipe follower ke follower? Follower, ini follower. Abis top. Ini orang ni objek top sah tiada kami kui jalan mana le? Ini yang ubah ya. Ambo. Utse pang. Ini ramai insom. Ini utse apa? Subscribe, like, comment. Eh, banyak tak soalnya monster ya itu yang no soalnya. Ubah ya. Ambo view tu soalnya macam. Ini hospital. Lalu di hospital pura hiu. Yang ada hiu pura. Asam mai. Ambo view tu so ya kasa. Ini pada di kom. Ini saya ambil kain bani kotong di so. Ini ada saya kiki warjan tu pinter sini dah. Ini ada chotcha. Ini ada chotcha jangan mulai deh. So hiu. Ambil sungguh panjang sih, soalnya. Ini sih panjang sih. Si soalnya ini panjang panjang. Ambil tiada sih filter filter kiri kiri ada ini aja. Aja itu sama apa? Ni ada tu chota dengan batu holder. Ambu. Ini sih. Ada sahaja, sahaja tetapi thank you Ron kerana naru. Ambon, ni sekali monitor. Jepang boleh. Yang sekali guna ini dah entah macam, kali guna lagi. Jadi post macam ni guna sama ya jadi hospital. Hah? Ambil korang cium masa, soi saya ambil korang cium. Kita harus makan mast. Nakar ke sorry kita oleh oleh sorry. Ambil korang deh. Oh, ambil ni kai mati som. Itu sahaja. Ada tiada yang ekor mati jangan yang kami. Ham, ini tu. Jadi so, ya kita so cari kira. Kira. Merek iPhone ni soalnya kamp ya. Ya, boleh sedang. Oh, boleh sedang soalnya ya, ya, ya. Ramen rapper, ini ekor rapper. Bola kerja si Delhi ni berapa jam ada bola kan lo? Lolo, okay. Ini sokset. Ia asal main si Ali asal hein asal ke bandung ke mana malah lo? Jun tiri izin. Jun tiri dah. Jangan lagi ya. Lolo lolo, baik baik. Masa itu ada ramen ni kau kunci siapa? Lo, orang duduk aja orang pula lo. Ramen sampai setiap minit itu hari aja saya duduk deh na. Let's go, guys! Hamba cakap bawa nak FT ni suam. Jangan bertolak tanah sim. Kom, ramai. Kau ramai ramai. Kau ada ekdu tin.
हेर्नुस् है ऊ माथि गएर छेउमै मैले उ त्यो कलरलाई टुङ्गो चल चल देऊ भन्न गरे क्या तँ यो क्यामराम्यान मेरो तर जा त गाई हामी त तल हिँडेका छौँ यहाँ हेर्नुहोस् ओ कत्रा भ्यू आउँदैछ है राम ए हो रामको रियाक्सन ल अब चाहिँ हामी तल अब चाहिँ फर्चे हामी तल जाँदैछौँ बाई मर्करी भ्यान्छ मर्करी भ्यान्छ है सब बिहान मस् तल तलमा धार छ अनि यहाँ चाहिँ हाम्रो धार भयो अनि यहाँ चाहिँ हाम्रो बसेर खाजा नि त भयो राम्रो चाहिँ टोइल गराउँछ बजेर यसो हामी उता नि खाजा बसेर उता बसेर नि खाजा खान्छौँ अनि आँपको उठो है मस् राम्रो झस्काउँछ गाइस हामी चाहिँ प्रिन्सिपल सरको अफिस थिङ्किङ लागेको प्रिन्सिपल सरको अफिस हेर्नुहोस् हाम्रो स्कुलबाट टपिक कति धेरै छन् प्रिन्सिपल सरको अफिस धेरै जस्तो फर्स्ट क्या सुनको ग्रेट मान्छे गायब छ गायब
Thank you.
Itu jam lemas mana? Ada di mana itu? Ini mandi pada udah keluar. Mana ini juga ramai banget. Mana nanti? Orang ambil kan juga. Dah jam tu, mana lagu? Mana tu isip? Nota pandan tu tapi so jam tu kan isip. Hey, kita koran tu siapa? Baca tu Rusia kau ini. Rusia ni tu kau guani wajib ke? Mau so main so? Utu hati. Gadis hati. Kati. Ini cah irat dos. Eta ka buwan. Yo swim yo. Yes kau kan me. Pakai aja. Kok suka batal ni sak kian kian ya ba? Kalau dan turun mah, kalau nanti kok boleh boleh. Ah, eh kita ha, jawab. Ah, apa begitu? Aku principal so aku bahasa Melayu aja. Okay. Thank you.
So hey guys, I'm the farewell to Sokyo School night. Ani aja 10 class bidai bhanne ni best wishes program to 10 class sanga ani so I'm chai nikai ramailo garyo ani alche time kati testai kati baje ko 6 bajna lacha ani 5 bajera 47 minute gayeko cha ani so aaja ko lagi eti so bhala kasto lagyo bhaninu la bhala gana ni euta yo memories ko lagi video garako tei ni tut ba hanla ni अर्को वर्ष चाहिँ अर्को सही लाउँछ नि त मेमोरिज अनि त्यसको लागि गराको अनि अरु चाहिँ केही छैन गाइस है अनि अरु के भन्नु गई आजको लागि यति सोचल नहुन्छ ला सब्स्क्राइब शेयर गर्दिनु होला नि भलक भन्नु होला सब्स्क्राइब गर्दिनु होला है बाइ